Oke, bismillah, kita mula. Oke, sebelum itu Ustaz mau tanya, kita sudah sentuh ke bab nih? Hari Senin ke hari Selasa kah? Coba ingat-ingat balik, Ustaz ada ajar kamu ini kah? Ada? Mana suara kamu nih? Oke, tidak apa. Kalau tidak ada yang balas, jawab, kita teruskanlah dari awal lah kalau begitu. Ya. Kesat 52. Nih, silap tajuk. Oke, mungkar dicegah hidup berkat. Mungkar dicegah hidup berkat. Hadis. Hadis, baca hadis dengan betul. An Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman. Apakah sebenarnya makna yang diceritakan dalam hadis yang hadis diriwayatkan oleh Muslim ini? Hadis yang diceritakan adalah berkenaan kemungkaran. Cara mencegahnya bagaimana? Oke, macam mana? Kita baca potongan hadis beserta maknanya. Oke, yang pertama, man ra'a minkum munkaran. Sesiapa dalam kalangan kamu melihat sesuatu kemungkaran, maka hendaklah dia mengubahnya dengan tangannya. Siapa nampak kemungkaran depan matanya, ubah guna tangan. Itu langkah yang pertama. Maksudnya ubah guna tangan itu macam mana? Nanti saya akan cerita. Fa illam yastati' fa bilisani. Sekiranya dia tidak mampu, maka hendaklah dengan cara lidahnya, melalui lidahnya. Fa illam yastati' fa biqalbih. Dan sekiranya dia tidak mampu dengan cara kedua-duanya ini, hendaklah dia mengubah dengan hatinya. Coba fikir macam mana kita mengubah satu kemungkaran yang berlaku depan mata kita menggunakan hati. Macam mana tuh? Wadzalika adhaful iman, dan demikian itu adalah selemah-lemah iman. Maksudnya mengubah kemungkaran menggunakan hati adalah selemah-lemah iman. Itu maksudnya kaidah yang terakhir bagi pencegahan satu kemungkaran yang berlaku. 3 tadi kaidah yang disebutkan. Pertama, mengubah satu kemungkaran melalui tangan. Tangan di situ bermaksud kekuasaan kamu. Contohnya orang-orang yang berautoriti bagi mencegah kemungkaran. Contohnya kita boleh ambil macam ketua negara, polis, apalagi Jains, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Jakim, Jabatan Agama Islam gitulah. Apalagi orang-orang yang berautoriti untuk mencegah. Contohnya pencegah rasuah, itu orang yang berautoriti. Dorang ini ada kelayakan. Dorang ini ada kekuasaan untuk melakukan satu pencegahan yang berdaftarlah. Jadi siapa-siapa yang nampak dorang ni datang, orang boleh kenal, ini dorang ada hak, dorang ada kuasa. Tidak menjadi masalah untuk dorang mencegah. Kalau orang yang tidak ada apa-apa kuasa nih, contohnya kita. Kita contohnya nampak orang minum arak di tepi jalan. Kita tegur dia. Dia tegur kita balik. Kau siapa? Kita tegur dia sebab minum arak, dia tak boleh terima. So dia tengok kita ni bukan siapa-siapa di matanya. Coba kalau kita ni adalah anggota polis, memang dia akan bergegar dia tu. Lintang pugang berlari. Sebab dia tahu orang berautoriti, orang yang lebih berkelayakan datang. Mau ambil tindakan pasal pelakunya yang mungkar tu lah. Okey, kalau menggunakan tangan adalah menggunakan tangan ini ataupun kekuasaan ini adalah tingkat yang tinggi. Tingkat yang keduanya apa? Sekiranya dia tidak mampu tingkat yang pertama tadi, yaitu melalui tangan, hendaklah dia mengubahnya dengan lidahnya. Lidahnya di sini apa?
sama ada kamu menasihatinya, sama ada kamu menegurnya dengan kaidah yang berhikmah, ataupun kamu membuat perbandingan dengan dia, bandingan amal yang baik dan bandingan amal yang buruk, supaya dia boleh menerima dan meninggalkan perkara-perkara mungkar itu. Oke, sebagai contoh kamu boleh bandingkan dengan dia, cerita dengan dia umat zaman dahulu yang kena laknat dengan umat-umat yang soleh. Contohlah itu perbandingan yang mana pendekatan yang begitu dia boleh terima. Kalau kamu mungkin secara kasar, secara keras menghukum, dia tidak akan terima tuh. Dia kena berhikmah. Dan seterusnya, sekiranya tidak mampu juga dengan lidah, melalui tangan tidak mampu, melalui lidah pun tidak mampu, gunalah kaidah pencegahan yang terakhir ini. Inilah yang diajarkan daripada Rasulullah SAW, yaitu menggunakan hati. Macam mana kita mencegah menggunakan hati? Maksudnya adalah kita membenci suatu kemungkaran itu. Kita benci dan berazam untuk tidak melakukannya. Itu maksudnya. Dan kaidah membenci ini, yaitu menggunakan hati ini, adalah kaidah yang paling lemah. Selemah-lemah iman. Macam itulah maksudnya. Oke, faham sekat itu? Ada persoalan? Ada pertanyaan? Sebelum kita teruskan. Hermayani, Tina, Suhana, Razkiatul, dan Miza, ada? Ada. Oke, paham sudah sekat itu? Kalau betul-betul paham, Ustaz mau tanya lagi sekali. Macam mana kamu mencegah satu kemungkaran guna tangan? Apa maksudnya tangan di situ? Hermayani? Apa maksud kamu mencegah suatu kemungkaran melalui tangan? Apa makna tangan di situ? Hermayani? Arian Miza? Mana suara kamu nih? Apa maksud cegah guna tangan? Tahu gak? Kalau diam nih Ustaz pun sebenarnya tidak pasti kamu pahamkan atau tidak. Oke, tidak apalah. Kita teruskan. Oke, spektrum ilmu. Abu Sa'id Al-Khudri adalah salah seorang pakar hadis dalam kalangan sahabat. Nama penuhnya ialah Sa'id bin Malik bin Bustan. Beliau berasal daripada kaum Ansar, suku Bani Khazraj. Beliau memeluk Islam sejak kecil. Beliau pernah menjadi mufti di Madinah dan wafat di sana pada tahun Hijrah. Oke, spektrum ini sebenarnya dia lebih menceritakan kepada orang yang perawi hadis yang pertama. Ini Abu Sa'id Al-Khudri ini dia. Diceritakan dia ini adalah mufti Madinah. Orang pertama yang mendengar hadis ini daripada Rasulullah. Kemudian dia sampaikan kepada sahabat yang lain. Oke, kita teruskan. Kita sekarang masuk kepada makna apa itu kemungkaran. Dari tadi kita cerita kemungkaran. Tapi dari sisi makna, bahasa dan istilahnya kita tidak tahu. Oke, sekarang kita masuk. Mungkar pada bahasa ialah perbuatan atau perkataan yang dianggap buruk oleh akal yang sehat. Dari segi bahasa adalah perbuatan atau perkataan yang buruk. Pada istilah pula ialah perbuatan atau perkataan yang ditegah oleh syarak atau yang melanggar perintah Allah. Perbuatan atau perkataan yang ditegah oleh syarak. Syarak ni sudah pasti itulah Al-Quran dan As-Sunnah. Apa yang telah Allah tetapkan dan apa yang telah Allah larangkan. Dia melanggar apa yang Allah telah tetapkan. Oke, seterusnya. Perbuatan mungkar dapat dicegah dengan iman yang kuat. Ya,
Iman dapat ditingkatkan melalui amal ibadat seperti salat yang khusyuk. Iman ini bertambah dan berkurang. Iman ini akan bertambah sekiranya seorang hamba itu melakukan ketaatan. Dan iman ini akan berkurang bila mana seseorang itu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya, itu akidah ahli sunnah wal jamaah. Itu iktikad kita. Kita meyakini iman ini bertambah dan berkurang. Jangan jadi macam Mu'tazilah. Jangan jadi macam golongan-golongan yang lain yang sesat. Bagi orang macam Khawarij, siapa yang melakukan satu dosa terus ini neraka, ini kafir, halal darahnya. Kalau Mu'tazilah pula orang mengatakan lain lagi, menyeleweng lagi. Golongan lain lagi, Jabariyah. Nanti kamu akan belajar lah tuh. Bila kamu sudah mencapai pembelajaran yang lebih tinggi lah di university. Oke, oleh itu kita hendaklah berusaha melaksanakan ibadat wajib dan memperbanyakkan ibadat sunat serta membersihkan hati dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini sudah pastilah. Oke, seterusnya hukum menangani kemungkaran. Apa hukum menangani kemungkaran? Sekejap, saya tengok dulu. Oke, esok kamu tidak ada kelas. Ini hari ini adalah hari terakhir. Oke, hukum menangani kemungkaran adalah wajib. Ya, semua kita ini diwajibkan untuk mencegah, menangani, mengatasi kemungkaran yang berlaku. Sama ada di depan mata kita ataupun di sekeliling. Sekeliling di sini mungkin contohnya lah berlaku satu kemungkaran yang mana dilakukan oleh jiran sebelah ataupun orang-orang satu kampung kita. Wajib orang-orang kampung itu dengan kamu sekali yang tinggal setempat dengan orang-orang yang sekitar situ untuk mencegah kemungkaran yang berlaku. Kalau tidak, adalah habuannya daripada Allah Subhanahu wa taala. Oke, wajib bagi setiap muslim menangani kemungkaran mengikut kemampuan masing-masing. Ya, ini wajib. Pertama, kalau kamu ketua kampung, kamu kena laksanakan tugas kamu karena kamu adalah salah seorang yang tergolong orang-orang yang berautoriti, yang berkelayakan mencegah. Kedua, menggunakan lidah. Dan juga kalau itu pun kamu tidak mampu, gunalah hati, yaitu dengan membenci kemungkaran itu. Contohnya di kampung kamu berlaku satu kes kecurian, ataupun kes zina, anak-anak muda berzina. Kena turun satu orang untuk mencegah, tegur. Kalau dia terlanjur, dia bertobat, alhamdulillah. Tapi kalau satu orang pun tidak ada tegur, tunggulah bala bencana daripada Allah SWT. Kita boleh lihat contohnya macam di Aceh dahulu. Aceh kan salah satu tempat yang kuat agamanya, tapi dari sisi lain sosial dan maksiat berleluasa di sana. Entah wallahu alam, tidak pasti je berita yang sebenar. Mereka mengatakan tidak ada pun seorang yang menjalankan peranannya sebagai muslim untuk mencegah kemungkaran itu. Terang hanya membiarkan. Gara-gara membiarkan itu, maka Allah turunkan bala bencana, yaitu tsunami. Semua yang mukmin kah, muslim kah, yang berdosa kah, berdosa di situ, yang buat maksiat itu terang-terang, semua Allah sapu, mati. Tidak ada yang tinggal, melainkan atas izinnya lah. Semua mati. Kamu beriman kah, kamu yang berbuat maksiat ke situ, Allah akan sapu. Kenapa? Sebab kamu tidak menjalankan amanah yang Allah sudah tetapkan. Kalau mau selamat, caranya mudah sahaja. Caranya mudah sahaja. Buat, ya, yaitu tegur, cegah. Kalau tidak berani, panggil orang-orang yang berkelayakan. Oke, seterusnya cara menangani kemungkaran. Kemungkaran perlu ditangani secara berhikmah. Ya, sudah pasti. Hikmah di sini adalah dengan bijaksana.
perlu ditangani dengan bijaksana, yaitu menggunakan pendekatan yang betul, sesuai dan berkesan. Dengan ini pelaku akan lebih mudah menerima teguran dan bersedia meninggalkan kemungkaran tersebut. Ya, cara menangani kemungkaran ini kena berhikmah, kena bijaksana. Tidak boleh main hukum-hukum. Mentang-mentanglah orang yang berbuat dosa itu pada mata pandangan kita jahil, contohnya lah. Terus kita hukum dia, kau nih sia-sia kau Islam hanya diisi, tapi minum marak kau tepi jalan. Itu bukan salah satu berhikmah, bukan salah satu kaidah teguran yang berhikmah. Itu adalah teguran yang menyakiti dan sebenarnya menyakiti diri kita sendiri balik. Oke. Kita tengok spektrum ilmu. Kepentingan memilih kawan yang baik sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul 'iqab." Surat Al-Anfal. Maksudnya, dan jaga dirimu daripada siksaan yang tidak hanya menimpa orang-orang yang zalim saja antara kamu secara khusus. Ketahuilah bahwa Allah sangat berat siksaannya. Ustaz ulang semula. Jaga diri kamu daripada siksaan yang tidak hanya menimpa orang-orang yang zalim sahaja antara kamu secara khusus. Ketahuilah bahwa Allah sangat berat siksaannya. Inilah salah satu dalil yang kita boleh lihat. Selain kepentingan untuk memilih kawan, sebenarnya makna di sebalik ayat ini adalah pencegahan kemungkaran itu. Jangan kamu sangka kamu beriman, kamu selamat. Dan jangan kamu berasa kamu benar-benar beriman seandainya kamu belum diuji lagi. Macam mana kalau ada berlaku satu maksiat, contohnya ada kelab malam tepi rumah kamu. Satu orang kampung pun tidak ada yang tegur, kamu pun tidak tegur. Jangan kamu berasa selamat. Jika Allah takdirkan kebakaran berlaku di situ, memang akan berlaku secara menyeluruh. Allah sapu semua itu dengan izinnya. Kalau mau selamat satu yaitu dakwah, tegur orang itu. Sama ada kamu guna mana-mana kaidah daripada 3 cara menangani kemungkaran. Oke, seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Shadaqallahul azim. Oke, dalil ini kita boleh fahami maknanya, yaitu serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad. Serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmah bijaksana dan nasihat pengajaran yang baik, dan berbahatlah dengan mereka. Berjidal, maksudnya berbahas nih macam berdebat lah, buat satu perbincangan dengan mereka yang engkau serukan itu dengan cara yang paling baik. Sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang mendapat hidayah petunjuk. Ya, di sini pun sudah menunjukkan kita perlu berdakwah, menyampaikan sesuatu, mencegah sesuatu, termasuklah itu dalam dakwah. Dan kita ini, umat Nabi Muhammad SAW ini adalah umat dakwah. Kenapa Ustaz dikatakan umat dakwah? Tengoklah di sini permulaan ayat ini. Ud'u, serulah ataupun dakwalah. Kerja Nabi Muhammad SAW dulu sewaktu dia hidup, waktu dia masih hidup, apa yang dia lakukan? Berdakwah, menyeru manusia kepada menyembah Tuhan yang satu, yang esa. Setelah kewafatan Nabi Muhammad SAW, adakah lagi Nabi yang akan meneruskan tugasnya? Ustaz tanya, selepas kewafatan Nabi dalam tugasnya berdakwah, menyeru manusia, adakah lagi Nabi selepasnya? Coba jawab. Mana suara kamu nih?
Adakah lagi nabi yang akan meneruskan kerja dakwah selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW? Ada? Tiada. Jadi siapa yang perlu meneruskan kerja dakwah itu? Kita lah. Sudah pasti tidak ada yang lain melainkan kita saja. Kita lah umat terakhir. Dan kerja dakwah itu kerja Nabi Muhammad SAW dan kerja umatnya. Sebab itulah gelaran umat kita ini umat dakwah. Umat yang meneruskan risalah tugas Nabi Muhammad SAW hinggalah kiamat, tidak akan terhenti. Okey, seterusnya cara menangani kemungkaran. Ustaz sudah sebut tadi caranya. Yang pertama tangan, lisan, hati. Macam mana tangan? Tengok di sini. Tangan mengubah dengan kuasa yang ada. Kan betul Ustaz cakap. Mengubah dengan kuasa yang ada pada seseorang mengikut kemampuannya. Dan bidang kuasa seperti ketua keluarga, ini bapak kamu, mama kamu, dia ada kekuasaan untuk cegah kamu dari melakukan kemungkaran. Ketua kelas pun sama. Pengawas, ketua masyarakat, ketua komuniti lah maksudnya, ketua kampung, dan ketua negara, Prime Minister, ketua negara. Kemudian lisan. Lisan macam mana? Menegur, menasihati atau melaporkan kemungkaran sama ada secara lisan atau bertulis. Hati. Macam mana kemungkaran? Mencegah dengan hati. Macam mana mencegah kemungkaran melalui hati? Di sini dia sudah jelaskan, yaitu membenci dan menjauhi kemungkaran tersebut. Itu kaedahnya mencegah dengan hati. Benci satu kemungkaran yang kamu nampak depan mata ataupun di sekeliling kamu, dan berazam untuk tidak melakukannya, dan berharap serta berdoa agar si pelaku diberi hidayah untuk bertaubat. Okey, faham setakat itu? Faham. Ya. Ada 3 ya, ingat sampai bila 3 tu. Terakhir, hikmah menangani kemungkaran. Apa hikmahnya? Dapat meningkatkan kualiti diri melalui nasihat dan teguran. Ya, sudah pasti. Kalau kita menegur orang dengan cara yang berhikmah, dengan bijaksana, pendekatan yang lebih baik untuk orang terima, mudah orang rasa tegur secara otomatik, secara tidak langsung, kualiti diri kita sendiri pun akan meningkat. Kalau kita menegur orang, kita pun seperti menegur diri sendiri. Sebelum kita menegur orang, kita akan cuba perbaiki diri dulu untuk tidak melakukan perkara yang sama. Itulah kelebihan. Itulah kelebihan bagi melakukan dakwah ini. Seterusnya kedua, mewujudkan masyarakat yang berharmoni kerana bersikap prihatin. Ya, betul. Mewujudkan suasana yang harmoni, aman, damai daripada kerosakan, kemungkaran. Kenapa? Semua prihatin. Nampak saja benda-benda yang boleh merosakkan. Sama ada merosakkan harta benda, vandalisme. Mungkar je tu. Sama ada merosakkan benda ataupun budaya ataupun tabiat-tabiat remaja. Environment begitu. Lebih pada environment. Dia akan mewujudkan suatu keadaan yang harmoni. Itu hikmahnya menangani kemungkaran. Yang ketiga dan yang terakhir, negara aman sejahtera kerana mendapat keridaan Allah. Ya, sudah pastilah. Kalau semua dapat diatasi, semua keburukan dalam satu negara itu boleh dibasmi. Dari sekecil-kecil perkara hingga ke besar-besarnya. Kecil perkara itu contohnya masalah keluarga. Contohlah, anak tidak terkawal, selalu keluar malam, merokok, melepak, mengganggu jiran sebelah. Sampailah yang sebesar-besarnya macam rasuah, melibatkan pimpinan negara. Kalau dua-dua ini dapat diatasi, insya-Allah negara akan terasa aman, tidak akan goyah. Orientalis barat tidak mudah mempengaruhi kita. Itulah hikmah-hikmah yang terjadi sekiranya
kita menangani kemungkaran. Oke, pengajarannya, sebagai umat Islam kita hendaklah mencegah kemungkaran dengan kuasa, menangani kemungkaran secara lisan, tulisan seperti nasihat dan teguran yang membina, membenci kemungkaran dalam hati dan berusaha untuk menjauhinya. Spektrum ilmu daripada Qais bin Abi Hazim radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, "Innan nasa idza ra'u adh-dhalim falam ya'khudhu 'ala yadayhi aw syaka an ya'ummahumullahu bi'iqabi minhu." At-Tirmidzi dan Abu Daud. Maksud, sesungguhnya apabila manusia melihat kemungkaran tetapi tidak mengubahnya dengan tangannya, hampir-hampir Allah menurunkan adab kepada mereka. Inilah yang Ustaz maksudkan tuh. Kalau manusia melihat kemungkaran tapi dia tidak cegah, tidak ubah dengan tangannya ataupun dengan kemampuan yang dia ada, hampir-hampir Allah menurunkan adab kepada mereka. Dengar tuh, ini adalah satu teguran daripada lisan Nabi sendiri SAW. Dia sudah mengingatkan kepada kita, ya. Oke, setakat itu saja pembelajaran kita hari ini. Ada sebarang persoalan? Jelas semua? Jelas. Ya, yang lain ini mana suara Sohana Jalbrani? Jelas. Oke, kalau jelas Ustaz uji untuk kali terakhir sebelum kita akhiri kelas. Oke, ada berapa bahagian cara menangani kemungkaran? 3. Yang pertama? 3. Tangan. Maksudnya? Mengubah dengan kuasa yang ada pada seseorang. Ya, kedua? Lisan. Ya, lisan. Maksudnya apa? Maksudnya? Kalau lisan maksudnya apa? Meludah? Menegur. Menegur. Ya, tegur. Dengan cara apa? Berhikmah, mesti berhikmah. Jangan tuduh-tuduh begitu tanpa soal selidik. Silap tuh. Dan yang terakhir? Hati. Macam mana kamu mencegah kemungkaran menggunakan hati? Membenci dan menjauhi. Menasihati. Tidak, bukan menasihati. Menasihati itu lisan. Hati macam mana? Membenci dan menjauhi kemungkaran. Ya, membenci kemungkaran yang berlaku itu. Dan itu adalah selemah-lemah iman, ya. Itu adalah selemah-lemah iman. Oke, Ustaz rasa itu pun sudah mencukupi dan pun Ustaz nampak kamu pun sudah faham, ya, sedikit-sedikit. Dan tugasan untuk kamu mudah sahaja, tidak membebankan, ya. Kelas yang lain, dua alaf sudah siap, sudah antar. Kamu lagi nih. Sekejap, Ustaz bagi tunjuk. Oke, tugasan untuk kamu 52. Tugasan untuk kamu ini 2 dan 3 sahaja. Nampak? Muka surat 57. Activity 2 dan 3. Oh, tidak, silap, Ustaz, silap. Bukan sebelah sini. Penilaian, sebelah penilaian. Bagian penilaian. Muka surat 58. Nih, penilaian 5 dan 4. 5 dan 4. Itu saja. Ya. Hantar bila kamu hantar. Esok pagi lah, boleh? Esok pagi, ya. Hantar dalam grup. Muka surat 8, 4 dan 5. Oke, itu saja. Oke, Ustaz rasa pembelajaran kita hari ini sudah mencukupi. InsyaAllah jika diberi kesempatan dan peluang dan ruang masa untuk bertemu semula, kita akan teruskan pembelajaran. Oke, aku qauli hadza wa astaghfirullahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, Ustaz ambil kehadiran dulu. Untuk ambil kehadiran ini pengetua mau nampak je tu. Siapa? Nur Hafizah baru masuk. Nafisa. Kita ambil kehadiran sana. Okey, boleh buka kamera kamu, ya. Tutup kepala dulu.
pakai sarung kah, tudung kah, tidak jadi masalah. Buka kamera kamu, itu syaratnya. Oke, ready, buka kamera. Bisa ambil gambar. Semua sudah ready? Cepat sedikit, nanti maghrib nih. Oke, Hermione buka kamera. Nur Suhana buka kamera, Nur Nafisa buka kamera, Aryan Miza. Oke, ready. Mana si Aryan nih? Nggak kuat ke internetnya, tak keluar dia. Nafisa dengan Hermione, mana kamera? Buka. Dalam semenit lagi Ustaz bagi masa. Nggak perlu lagi kamu makeup cantik-cantik. Cantik sudah muka kamu itu. Ustaz nggak dapat buka kamera sebab Ustaz mau pasang lagi, banyak kerja lagi webcam nih. Oke, ready. Aryan? Aryan nih 60 menit sudah. Oke, enggak apa. Oke, 1, ready ya. 1, 2. Mana satu orang? Kita keluar sudah. Oke, 1, 2, 3. Oke, Ustaz sudah save. Oke, itu saja. Boleh left jam lah. Ya, terima kasih banyak-banyak. Jumpa minggu depan. 2, 2, dan